Tuan-tuan, para sahabat dia yakin dengan janji Allah dan Rasul. Sebab Nabi bersumpah, wallahi, dengan huruf qasam, wallahi ma naqasa malu abdun, tidak akan pernah papa kedana dan berkurang harta orang yang infak, yang bersedekah. Sebab tu Nabi minta doa. Fitnah yang ada atas dunia ni, fitnah harta menyebabkan kita bakhil, kita kedekut, kita rasa harta tu milik kita. Sedangkan yang bagi kita senang, bagi kita kaya, semua tu Allah. Dalam harta kita tu ada hak Allah dan Rasul, kita kena ingat. Ada hak Allah, ada hak Rasul, bukan sekadar hak orang. Kita dengan orang tak lepas lagi. Anak-anak tahfiz mari ikuti derma. Kami nak siapkan bangunan tahfiz. Tarik bagi RM10. Minggu depan mai beladah. Waalaikumsalam Pak Cik. Ni kami nak siapkan bangunan tahfiz. Dia kata bukan minggu depan mai dah. Ingat aku duk kerja cap duit dah kata. Minggu depan dah mai dah kan. Ingat aku cap duit dah. Ingat bank negara ke? Alah RM10 balong. Apalah sangat RM10. Ni nak tukar dengan batang tamar ni. Apa nilai dia di sisi Allah? RM10 pun kita berkira. Tu makna jauh lagi lah kita. Kalau kita tengok sirah yang hebat di zaman tabi'in, tabi'ut tabi'in, Allah Ta'ala nak tunjuk, nak papar kat kita betapa sedekah itu, harta yang tidak melekat, yang tidak mempengaruhi kita itu, mampu menyelamatkan kita dunia akhirat dan mampu menyelamatkan orang lain. Selamatkan orang lain. Sedekah tatilul umr. Nabi sebut, umur kita akan bertambah. Tak tahu Allah tambah macam mana. Panjang umur kah, sihat tubuh badan, wallahu a'lam. Umur akan dipanjangkan Allah. Sedekah akan memadamkan api neraka. Sebab tu orang yang meninggal dunia minta Allah balik nak sedekah. Dia tak kata nak semayang tahiyatul masjid, semayang sunat tak. Nak sedekah. Memadamkan api neraka. Bahang neraka akan terpadam. Sedekah akan mengangkat kemurkaan Allah. Bala Allah nak turun dah, diangkat. Kemurkaan Allah terpadam. Kita lihat. Di zaman tabi'in. Setengah kata zaman tabi'in. Abdullah al-Mubarak. Kisah Abdullah al-Mubarak, Abdurrahman al-Mubarak, nama yang sama. Asal keturunan ibu dia belah Turki. Pak dia belah Parsi. Dia ni seorang alim, ulama hadis, muhaddisin. Orang banyak mencatat dan melahirkan kitab-kitab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghafaz hadis. Faqih, alim dalam fiqah. Sebut Abdullah al-Mubarak zaman tu terkenal. Bertaraf wali Allah. Setengah kata dia wali Allah. 1 tahun dia mengerjakan haji. Bila mengerjakan haji, dia tawaf keliling Kaabah, tuan-tuan. Dalam keadaan dia bertawaf itu, selesai tawaf, 7 pusingan, dia berada di penjuru Kaabah, dia berehat, tiba-tiba terlena. Terlena dia. Dalam keadaan terlena itulah datang mimpi dalam lena dia turun 2 orang malaikat daripada langit. Malaikat pertama ni tanya malaikat kedua, berapa ramai orang yang datang melakukan ibadah haji tahun ni? Malaikat kedua kata lebih kurang 700,000. Tu zaman tabi'in 700,000. Zaman kita juta. Masjidil Haram zaman tu pun tak luas mana lagi. 700,000. Sekitar 700,000. Malaikat yang kedua tanya balik malaikat pertama. Dia kata dalam 700,000 ni, berapa ramai yang dapat haji yang mabrur? Malaikat pertama kata, seorang tak ada. Allahu Rabbi. 700,000 orang jemaah haji, seorang tak ada haji yang mabrur. Termasuk dia, Abdullah al-Mubarak. Malaikat yang kedua Dia kata betul, 700 ribu tak ada imam. Iya, tak ada. Tidak diangkat haji mereka menjadi haji yang mabrur. Tetapi, ada tapi. Malaikat yang kata, yang pertama kata, disebabkan seorang lelaki yang berada di Damsyik, di Syria, Syam, di Syria sekarang ni, yang bernama Sa'id bin Muhaffah, Allah terima amal ibadah haji mereka. Kesemuanya mendapat haji yang mabrur pada tahun ini. Bukan kerana amal ibadah mereka, tetapi kerana Sa'id bin Muhaffah. Seorang dia, Allah terima haji yang mabrur. Tuan-tuan, jaga-jaga dia daripada lena, dia menangis. Ulama besar, teriak sungguh-sungguh. Mengalir air mata dia, basah janggut dia, menangis. Sebab sekali dengan dia ulama besar, haji Tuhan tak terima. Tak dapat mabrur haji dia. Habis musim haji, dia tak balik rumah. Dia perderas pergi ke Syam, ke Syria. Dia pergi, dia cari siapa yang bernama Sa'id bin Muhaffah. Cari. Tanya orang ni tak ada, tanya orang ni tak ada, tanya orang ni tak ada. Cari punya cari, cari punya tak ada, tak jumpa. Last dia nak balik. Sampai di celah-celah lorong kota Damsyik di Syria. Dia tanya, ada kenal tak Sa'id bin Muhaffah? Ada seorang hamba Allah, dia kata, aku kenal. Hampir celah lorong ni, dia tu tukang kasut. Rupanya tukang kasut. Ya, duk buruh kasut orang, duk jahit, duk buruh gam kasut orang. Pakaian bercomotnya. Orang dia biasa aja. Dia pergi cari, dia bagi salam. Assalamualaikum. Dia kata, aku Abdullah al-Mubarak. Menangis Sa'id bin Muhaffah. Ulama besar bertaraf dunia mencari dia. Macam kita. Macam tu imam. Imam Masjidil Haram. Imam Sudais mencari nak jumpa dengan dia. Tak ketat dada rasa. Hui. Tak kena-kena apa ni pasal apa imam Masjidil Haram nak jumpa kita ni. Ramai lagi orang lain yang alim dan sebagainya. Nak jumpa kita. Terkedu dia. Pasal apa Abdullah al-Mubarak main nak jumpa aku? Dia peluk Abdullah al-Mubarak, dia menangis. Dia kata, kerana kamulah Allah Ta'ala menyelamatkan kami. Allah Ta'ala menyelamatkan ibadah kami. Dia menangis. Selesai menangis, barulah Abdullah al-Mubarak tanya dia, wahai Sa'id, apakah amalan yang hang telah lakukan hingga Allah Ta'ala menyelamatkan ibadah haji kami pada tahun ni? Dia tak ada, aku manusia biasa, tukang kasut, nak buat apa? Ada. Kamu ceritakan bagaimana Allah boleh selamatkan ibadah haji kami. Dia kata, sebenarnya tahun ni aku boleh pergi haji, dia kata. Aku menabung lebih daripada 40 tahun. Duk kutip duit hasil duk tukang kasut ni 40 tahun dah. Nabung sikit, sikit, sikit. Last kali aku dapat kumpul 350 dirham. Maka nak berangkatlah ke Mekah. Tengah duk packing barang apa semua. Nak turun tangga hari itu. Bini aku dia tengah mengandung. Tengah-tengah duk packing barang tu. Mari aroma orang tengah duk masak. Terhidu bau masakan tu yang cukup wangi. Dia kata, abang nak minta tolong. Ni tengah duk mengandung ni. Ni duk mengidam selama ni tak tahu nak makan apa. Tapi hari ni dapat jawapan dia. Ni nak makan hak benda tengah duk bau ni. Oh jenuh nak cari. Ni hak duk bau wangi ni siapa duk menomeh ni nak makan hak tu. Kita bini mengandung pun lagu tu kot noh. Bini sebut nak makan hak tu pergi cari. Jeruk kelubi tu sampai duduk bawah katil. Betul tak ya, maklum belakang tu. Kawan saya bini dia mengidam lagi pelik. Tuan-tuan tahu makan apa? Sabun hak bau macam serai tu. 999 sabun hijau tu. Hak orang buat panau. Entah kedarah seminggu 3 ketul. Berbuih bibir ayam. Nasib baik anak tak terencat tu. 3 ketul. Dia cakap tak betul ke hang makan sabun? Betul dia kata. Tapi tak ada apa soal. Alhamdulillah dia kata. Tak terencat anak aku. Mengidam belak-belak. Ni pun mengidam. Nak makan hak tengah dak bau ni. Ha, jenuh cari. Dia pun turun cari. Tuan-tuan turun-turun cari. Rupanya jiran yang berdekatan dengan dia tengah nak masak. Ibu tunggal yang anak dia ramai. Anak dia berkelempang tidur. Dia kata, boleh minta tolong tak? Aku nak pergi haji hari ni, nak turun tangga. Bini aku minta ni, sebelum aku turun tangga, dia nak makan benda yang tengah duk masak ni. Duk bau wangi. Boleh bungkus sikit tak? Dia kata, tak boleh. Minta tolonglah. Tak boleh, dia kata. Tak mau bungkus, bagi pun tak apa. Hang nak jual berapa? 10 dirham aku sanggup bayar, 20 dirham aku sanggup bayar. Janji, 2-3 ketul tak apa dah hang duk masak ni, nak bagi, masuklah mulut bini aku. Tengah duk mengidam, duk mengandung. Dia kata, jual pun tak mau, bagi pun tak mau. Oh, kacau. Dia tanya, Pak siapa ni? Sampai kedekut tak ni ni? Tak ada kedekut dah, dia kata. Hang tengok anak aku, berkelempang. Mereka dah beberapa hari tak makan. Hari ini kalau aku tak masak, tak jamu mereka, mungkin anak-anak aku mati kebuluran. Kami ni habis sumber dah, tak ada apa-apa dah. Yang boleh nak cari benda makan, nak suap mulut anak-anak aku, tak ada benda dah. Habis dah. Duit ringgit pun tak ada, apa pun tak ada dah. Sebenarnya apa yang aku masak sekarang ni, hanya halal untuk kami sekeluarga. Haram bagi orang lain. Tak boleh, hampa tak boleh makan. Kami saja. Pak siapa ni? Dia kata, kalau aku tak jamu anakku hari ni, hang tengoklah. Hadut nazak pun ada dah. Kebuluran. Apa yang aku masak hari ni adalah seekor kaldai yang telah mampu. Kaldai yang telah mampu. Aku lampau ambil paha dia. Setengah kata, kucing yang telah mampus. Kucing. Aku lapar untuk menyelamatkan nyawa mereka. Terpaksa aku masak walaupun bangkai. Hanya halal untuk kami. Haram bagi orang lain. Menangis Sa'id bin Muhaffah. Dia seluk poket dia. Ni nak turun pergi Mekah ni, tuan-tuan. Nak pergi haji ni, bukan senang. 40 tahun kita duduk menabung. Dia seluk poket dia, dia talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. La syarika lak. Ya Allah, terimalah ibadah aku pada hari ini, ya Allah, seperti mana engkau menerima ibadah haji dan umrah yang sempurna. Aku bagi semua duit aku. Aku bagi semua. Aku korbankan menjadi tetamu Allah pada tahun ini. Aku korbankan semua duit aku. Kata betapa mulianya dia. Kalau kita nak bagi, nak turun tangan di Mekah ni, hampir cari orang lain lah. Aku bagi. Abdullah al-Mubarak kata berkat dia, itulah amalan yang menyebabkan Allah selamatkan ibadah haji pada tahun ini. 700,000. Semua dapat haji mabrur. Sebab itulah tuan-tuan kena mengaji fiqh aulawiyat, keutamaan dalam Islam. Kita haji ni sampai 5-16 kali dah, umrah tiap-tiap tahun ni, tengok sama anak yatim, tengok sama jiran tetangga kita susah ke senang. Pusat tahfiz, tengok masjid, tengok lagi keperluan hak orang lain. Yang mana kita dah terlepas fardu dah. Kefarduan haji umrah ni sekali ya. Yang lain tu, kita dekut-dekut apa harta kita. Sebab tu mak bapak kita, adik-beradik kita pergi menunaikan ibadah haji. Kita di sini saran banyak bersedekah. Menampung amal ibadah mereka di sana. Hadis pun ada sebut. Menampung. Banyak bersedekah. Mudah-mudahan mak bapak kita dapat haji yang mabrur. Rupanya ada sangkutan antara orang yang menunaikan ibadah haji dengan keluarga yang berada di Malaysia. Aku bagi semua. Aku tak jadi tetamu Allah pada tahun itu. Abdullah al-Mubarak kata, jangan takut wahai Sa'id bin Muhaffah. Sedekah kamu, Allah angkat martabatnya, mendapat ganjaran haji dan juga umrah yang mabrurah, yang sempurna. Itu dia. Tuan-tuan tengok sejarah Allah Ta'ala tunjuk dekat kita. Payah kita nak buang sifat kut bakhil ni. 60 tahun dah hidup macam ni, tuan-tuan. 40 tahun dah hidup macam ni. Pelan-pelan lah, pelan-pelan. Nak kikih buang sekali guih tu bukan senang. Benda berkarat dalam jiwa kita. Yang jarang-jarang diusik. Betul eh? Ada seorang hamba Allah di Pulau Pinang. Dia pergi haji, dia pergi umrah. balik, dia tak pindah. Setiap tahun dia taja orang. Dia taja orang pergi umrah. Setahun 10 orang. Setahun 10 orang. Dia kerja taja orang. Orang pun pelik. Dia kerja taja orang pasal apa? Ha, inilah cerita dia, kisah dia. Bagaimana infak itu Allah Ta'ala angkat martabat insan. Manusia, jiwa, nurani, dunia, akhirat. Allah Ta'ala angkat martabat kita. Ha, inilah doa Nabi. Salah satu daripada minta berlindung fitnah dunia. Fitnah hidup. Apa dia? Bakhil disebabkan harta yang Allah bagi dekat kita. Masuklah doa Nabi, oh tuan-tuan. Mana kalau ada sikit pun sifat ini, kita jauh dengan para sahabat. Kita jauh dengan Rasul. Duk mengaku ya kita ni, tuan-tuan. Duk mengaku ya. Dengan mulut ya. Dalam hati kita macam lain. Ha, berat ni benda ni.